Budaya mencipta inovasi dalam bidang pertanian dan industri asas tani mencetuskan anjakan paradigma dalam bidang berkaitan. Sempena Pameran Antarabangsa Pertanian, Hortikultur dan Agropelancongan Malaysia MAHA 2016, Anugerah Magis diperkenalkan sebagai mengiktiraf inovasi yang diperkenalkan. 63 penyertaan diperolehi dan inovasi TaniMac Traceeder X berjaya menerima anugerah tertinggi Magis. Yang Berhad, dengan brand kita TaniMac, kita tak sangka sebenarnya produk ini akan menang pada hari ini. Satu usaha sama antara saya kita, 4 orang adik-beradik. Produk ini tercetus asalnya daripada kita usaha sama dengan Mardi. Dan kita invent produk tu dan improve daripada prototipe pertama, kedua dan sekarang produk itu telah berada di market Malaysia dan sekarang dapat permintaan market antarabangsa. Sementara itu, inovasi menghasilkan bekas buangan najis kucing bercirikan bio oleh Najihah Humairah, murid Sekolah Kebangsaan Sena Kangar Perlis, meraih pingat emas bagi anugerah paling cilik. Saya buat a novel by base cat litter. Apa benda tu? Benda tu, okay, tahu kan yang commercial cat litter. Yang tu dia mahal sangat dan dia tak healthy. Lepas tu kita buat cat litter yang sendiri. Tapi yang lagi healthy dan lagi cheap. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Tan Sri Joseph Korup pula, yakin dengan budaya inovasi ini mampu memberi pendedahan teknologi kepada mereka yang terlibat secara langsung dalam bidang pertanian. Ini boleh menghasilkan satu perkara yang amat penting, iaitu bagi mereka to be self-employed daripada untuk mencari kerja di swasta di jabatan-jabatan kerajaan. Beliau terdahulu menyampaikan anugerah kepada mereka yang berjaya dalam satu majlis di Serdang, Selangor.